Terima kasih, Dr. Surian. Betul, kerana soalan ini ada melibatkan taska di Kajang, jadi saya ingin mendapat sedikit penjelasan tindakan yang telah diambil kepada taska yang telah melakukan kesalahan. Terima kasih. Terima kasih Yang Berhormat daripada Hulu Langat. Dan saya ingin memaklumkan bahawa kami telah menjalankan tindakan-tindakan yang telah berlaku kepada taska yang ada di Kajang, iaitu di mana kes ini, bagi yang tak berapa follow lah kes ini, telah berlaku ada kes viral kanak-kanak diikat tangan dan kaki yang telah dijalankan pada 15 Mac. Sebutan kes untuk makluman Yang Berhormat, kes itu berlaku pada 1 Februari, viral, iaitu ditunjukkan gambar bahawa kanak-kanak diikat tangan dan kaki serta mulut. Dan saya rasa sebab kes ini sudah disebut, taska ini dinamakan taska Ilham Kasih, Bandar Baru Bangi. Dan untuk makluman, setelah segala kes dikendalikan oleh pegawai penyiasat dan pihak pendakwa Selangor mengarahkan polis membawa kes dan membuat pertuduhan di bawah Seksyen 6 Akta Taska 1984. Dan untuk makluman bahawa kes tersebut telah dibawa ke Mahkamah Seksyen Kajang pada beberapa hari yang lepas, 15 Mac tahun 2017. Jadi orang kena tuduh, iaitu pengusaha taska, telah mengaku bersalah di bawah tuduhan Seksyen 6 Akta Taska dengan denda RM1,000, dan dia tidak mengaku bersalah di bawah tuduhan di bawah Seksyen 311 Akta Kanak-kanak. Jadi ini yang telah dilakukan. Dan untuk makluman, memang ini telah menjadi satu kes yang di bawah penelitian Jabatan Kebajikan Masyarakat. Tetapi ini adalah sesuatu yang saya ingin merekodkan di sini. Saya mengucap jutaan terima kasih di atas mereka yang telah membawakan kes ini, dia viralkan. Jadi kita telah mengambil tindakan seterusnya. Jadi saya tahu Yang Berhormat, kadang-kadang Yang Berhormat kita merasakan bahawa tidak puas hati dengan apa yang dilakukan. Tapi namun pihak kami di Jabatan Kebajikan Masyarakat, kita telah membuat yang terbaik. Kita telah mengadakan segala tindakan. Tapi ini pihak penghakiman, jadi kita boleh merayu Yang Berhormat. Jadi ya itu yang kita galakkan. Mak ayah kena come forward Yang Berhormat, sebab kita telah melakukan yang terbaik sehingga kita membawa kes ini ke mahkamah. Terima kasih.